Hari ini, Mitsubishi Motors Malaysia mengumumkan spesifikasi penuh bagi model Mitsubishi XPANDER crossover tujuh tempat duduk. Model terbaru ini dilengkapi reka bentuk futuristik, prestasi tinggi ciri keselamatan dan lebih praktikal dalam kelasnya. Pastinya, ia dapat memenuhi impian kuasa dan kepuasan otomotif anda. XPANDER secara keseluruhan mempunyai ketinggian 1,730 mm, panjang 4,475 mm, lebar 1,750 mm serta jarak roda 2,775 mm yang menawarkan lebih ruang untuk penumpang. Dengan konsep perisai dinamik pada reka bentuk harapan, ia juga dilengkapi lampu harapan LED berkedudukan blok kristal LED serta lampu belakang LED iluminasi L. This XPANDER is a very quite unique cars. We call this car it's a crossover. So what the meaning of a crossover is that these cars have the good point of other MPV and also as SUV. This XPANDER for seven adult peoples enough to sit with comfort, very comfortable. So that this spacious body is also one of our strong point. Ia turut dikuasakan oleh enjin petrol 1.5 liter Myvac menggunakan blok aluminium yang menghasilkan kuasa 105 PS pada 6,000 RPM dan torque 141 Nm pada 4,000 RPM dengan transmisi automatik 4 kelajuan yang mengoptimumkan kuasa dan penjimatan bahan api. XPANDER satu-satunya model di dalam kelasnya yang boleh melipat rata kerusi bahagian kedua dan ketiga bagi memberi ruang barang penuh serta mudah mengangkut barangan besar dan panjang. Selain itu, terdapat 4 corong udara bagi pengedaran udara lebih baik. Model ini juga turut dilengkapi sistem audio 9 inci. Turut diperkenalkan kluster meter berkontras tinggi 4.2 inci yang memaparkan maklumat penting seperti tolok suhu penyejukan enjin, amaran kawalan luncur dan bateri lemah di dalam kunci kereta. Bagi mereka yang berminat, tempahan boleh dibuat di semua bilik pameran bertauliah Mitsubishi Motors di seluruh negara atau layari laman web tertera. Pelancaran rasmi di Malaysia dijadualkan pada November 2020.